Satu, dua, tiga. Okay, sila lihat video, eh. Okay, terima kasih Yang Berhormat Tuan Susri, Tuan dan Puan-puan. Sekali lagi sila beri tepukan, ya. Kami mengisytiharkan pelancaran kempen keselamatan Jalan Raya Balai Kampung Yamaha ke-16 2017 di Bentong Pahang, dan tanya juga kepada semua pihak berkenaan. Terima kasih kepada semua yang ada di sini, dan sesi bergambar dulu. Kalau boleh sila berthumbs up, ya. Di hadapan ni anda-anda semua, ini adalah kuih hadapan. Kita cara ialah dengan menekan, dengan memastikan sistem kuih berfungsi dengan baik. Kemudian kuih belakang di sini. Okey. Baik. Kemudian yang kedua, minyak enjin. Di sini adalah tempat pemeriksaan minyak enjin, di mana kita melihat kandungan minyak enjin, ya. Adakah ianya mencukupi? Cukup atau? Cukup. Okey, cukup. Datuk telah memastikan cukup. Okey, yang ketiga, rantai pacuan. Rantai pacuan ataupun rantai ada di sebelah kanan, di sini, ya. Okey, kita pemeriksaan, kita melihat dengan keadaan ketegangan rantai tersebut. Jika tidak tegang, kita akan ketatkan, kemudian kita letakkan sedikit minyak. Okey. Okey, Datuk. Okey. Okey. Kemudian yang keempat, lampu hadapan. Kita periksa lampu hadapan menyala, lampu belakang menyala, lampu guet menyala, Datuk. Okey, kemudian lampu isyarat kiri dan kanan. Okey, semuanya menyala. Dan yang kelima, tayar. Tayar kita perlu periksa keadaan kandungan angin adalah mencukupi ataupun tidak. Kemudian yang terpenting, bahagian bunga dia, adakah ianya telah haus ataupun tidak. Okey, tutup, cara menekan. Okey, yang kelima. Yang keenam adalah cermin sisi. Pastikan mempunyai cermin sisi kiri dan kanan, boleh melihat kenderaan daripada belakang. Okey, baik. Kemudian yang terakhir, yang ketujuh adalah horn. Okey, minta Datuk Seri periksa sendiri. Okey, Datuk. Okey. Tujuh ciri-ciri pemeriksaan telah diperiksa dan didapati semuanya dalam keadaan baik. Okey, thumbs up sekali lagi. Helmet. Motor pun sedang okey, horn pun sedang okey. Jomlah pakai saya. Boleh. Okey, ini khasnya untuk sesi bergambar, ya. Macam dikatakan tadi, ya. Sebentar lagi kami akan menukar helmet, ya, topi keledar, daripada yang lama dan tidak selamat ke yang baru. Let's go.
Bawa tiga atas是有没有啊？老板，没有啊，没有汉堡了。